Hello, hello guys. Video for today. Main tak nak buat banyak sangat. Aim baru tengok satu video ni. Dia tanya partner dia sejauh mana partner dia kenal dia. So I'm gonna do that kind of video with Amiro. Sejak lagi yang akan jumpa Amiro sebenarnya. So I nak tanya dia tu lah, sejauh mana dia kenal lain. Kita dengar lah alasannya. Dia kenal aku ke tak ke. We gonna hear. Okay Amiro, you just wait. Okay Amiro, you just wait. Mama I'm gonna be so mad if you don't know about mama ni. Hello everybody. Amiro, janganlah buat-buat busy. Tak payah buat-buat busy. The camera dah start. Hi guys, we're back on my channel. Dan hari ni kita ada guest special kita yang disombong sebenarnya. Sebab sejak dia dah famous, dia diva sikit. Okay, so hari ni kita orang nak main game best sikit. Sebabkan bajet kita kurang hari ni. Sebab selalu kita dapat peruntukan sebanyak 20 million. Tapi hari ni kita dapat dah 1 million. So kita tak banyak benda kita orang buat. Bawa separuh je lah, masuk sikit dekat dengan saya. Kan dekat tu kan merepak kasih Datuk Rahim. So hari ni kita orang akan main game How Well You Really Know Your Partner. So jom kita main. Okay, are you ready Amiro? Fighting. Tunjuk jari. Ada sian. Kenapa jari macam tu? Korek hidung. Lepas tu jari dia tersekat lah hidung. Kan? Nak soalan nombor satu. What's your partner's least favourite body part? Okay, awak cakap saya apa part badan saya tak suka. Oh, awak macam tak ada je. Dan semua awak suka je. Adalah saya tak suka. Okay, saya rasa saya tahu apa yang awak tak suka kat awak. Senang. Tak, kita teka kalau okay, betul-betul. Okay, suara awak. Saya tak suka suara saya. Kau tak tahu? Aduh, saya tak suka hidung saya kecil sangat. Itu awak suka. Kecil sangat, ayang. Kalau kat awak, saya rasa awak tak suka hidung awak juga. Besar sangat. Suara kita si comel, yang. Satu hidung besar, satu hidung kecil. Suara kita akan jadi medium size. Kan, okay, nak tanya satu je. Itu hula hoop ke sport rim 20 inci? Okay, nombor dua. When your partner, sayang, when your partner was a child, what did they want to be when they grow up? Saya rasa awak dulu awak nak jadi pilot. Saya nak jadi apa? Engkau Zahlan ni siap, aku betul tau. Aduh, saya tahu lah, takkan nak beritahu orang rahsia. Saya tak ada, betul rahsia. Awak tak tahu kan? Tak ya, kan? Awak tak tahu, tak tahu cakap tak tahu. Saya tahulah. Apa? Tanya diorang, diorang tahu tak tahu? Orang tak tahu kan? Salahnya saya ni nak kahwin dengan diorang, nak kahwin dengan kau. Oh my god, tak tahu Amir. Tahulah, musician. Tak apalah, kita next. Sambil apa? Suri rumah, dah. Malah ngaruh sekali. Cuma bombat je suri rumah. Okay, nombor tiga. Ni kau tak tahu, aku sembelih kau Amirul. Name a country your partner would love to visit. Okay, Afrika. Amirul nak pergi Phuket, Bangla Road nak tengok pingpong show. Tak. Tak tahu apa country yang awak nak visit. Awak tak, nak awak pergi. Awak sih tak tahu. Austria, yang Austria, yang tahu. Austria. Apa sebab Austria? Macam ni nak kahwin. Jadi dia cakap. Engkau tak tahu cita-cita aku. Okay, awak nak pergi mana? Greece, Mykonos. Greece. Yes. Which of your partner's achievements are they most proud of? Okay, awak, saya rasa achievement yang awak proud. Business yang awak buat sekarang iaitu logistik. Sebab you start from nothing and now you have everything. Not everything. Everything. Almost there, almost there. Okay lah, sikit-sikit lah. Saya apa? Saya apa, Mirol? Proud to have me lah. That's your best achievement. Saya rasa best achievement saya apabila saya dapat join Toyota untuk racing. That is my best achievement. Itu. Okay, next. What is your partner's favourite smell, awak? Rasa apa saya punya favourite smell? Dior Emily lah. Salah. My favourite smell is your ketiak. Kau bau sekali. What is your favourite smell? My ketiak. Bosan je. Okay, what is your biggest fear? Your biggest fear lah, I have to... Yes. I have to guess. Lipas. Betul? Yes. Biawak. Now is biawak. So, hari tu bilik saya masuk biawak kan. Awak dekat sikit saya. Pintu lipas.
Sayang. Okay, your biggest fear is losing me. I know. I know. Your biggest fear is losing me. But don't worry, you're not gonna lose me, okay, baby? I'm gonna stay with you till our end of this world, okay? Yeah. Okay, next. Amirul, what is my favorite color? Okay, sekarang kita nak tanya masing-masing. Aku nak tanya Amirul je semua. Okay, Amirul Hafiz. Sebelum I awak tanya je. Because this is my YouTube. But you didn't pay me. Okay, Amirul, what is my favorite color? Your favorite color? Purple. Oh my god. Baju warna apa yang banyak saya ada? White. Black. Oh, black. Why? This is black. Do I have an allergy? Yes, to cucumber. Apa cucumber? Chili sauce. Yes. Which day did we meet for the first time? The day is the day you decide to try me. No. Every day except that special day. Cacat. Mana ingat hari apa? Aduh. Oh, tak ingat hari apa kita jumpa. Awak ingat ke? Saya ingat. Apa hari apa? Rabu malam. Dalam mandai je Rabu malam. Saya ingatlah sehari tu saya ada shoot. Mana ada shoot? Awak tengah workout kot. Tak, kan? Saya tak workout. Saya kan pakai baju. Awak ingat saya pakai baju warna apa? Ingatlah baju biru tu awak baru habis workout gila dekat apa ni. Sumpah demi Allah saya tak pakai baju biru. Saya pakai denim jacket. Lepas tu saya pakai baju saya bentuk tompok sama dengan tight saya. Ini ni tengok lain ni. Dating awak. Okay, awak ingat kita dating kat mana? Birch. Okay, Birch betul. So, awak tak ingat baju apa saya pakai? Mana ada awak pakai? Betul, awak pakai baju sweatshirt awak lah. Awak baru habis workout kot. No! Saya tak workout. Saya ingat lagi rambut saya dendam dua. Muka saya make up cantik. No, but I remember you wearing a blue colour. Rob! Yes. You dating someone else? Dia dah lupa, so senang. What will I be willing to do for $1 million? Give it to me. No. You're not the money type person. Okay, jom kita main teka-teki. Three things I like. Hello. Yay, kita ada Aziz. Kau tengah rekod kan? Aziz in the house. Si korang dua berenda ke je? We are doing great. Orang tengok berdua-duaan ni. Kita tak kata orang. Kalau berdua ada satu lagi setan tu. You lah setan tu. Keluar ada setan tu ada. Aini halau setan tu. Kita orang tengah buat YouTube video. Aini tengah tanya dia soalan ni. Buat apa? Aduh. Okay, kita main teka-teki ke? Aziz, cuba dia tanya apa-apa soalan. Kita tengok siapa tahu lebih pasal siapa. Siapa kat sini garam? Siapa kat sini kentut busu? Tak aku dua-dua. Tak belakang-belakang. Asal aku terkait kayu. Siapa kat sini kan sayang lebih daripada pasangan dia? Aduh, I can't even nampak ni. Eh, saya lah. Nampak dia kena tunjuk. Dia jangan bangga diri. Dia kena tunjuk angka atas ni. Allah kan? Banyak yang aku. Ha, I tunjuk aku. Oh, dia baik agama. Cepatlah. Siapa kat sini sayang Aziz lebih? Kemana nampak tu nampak. Bro! Ini cari calon ini macam oh, lebih ni boleh bikin patut cincin tau. Dah lah awak keluar lah biar burang dengan Aziz kat sini. Okay everybody, kalau ni kalau nak Aziz buat channel just let me know lah. Subscribe Aziz tu, okay? Apa nama YouTube channel? YouTube Aziz Palat. Yeah bro. Kau tengok kerja ni ini aku tengah buat maksiat ke apa? Tu lah. Kalau buat maksiat Aziz nak tolong rekod kan? Ayo kena boleh. Okay Amirul. Okay, if I were at home on a rainy Sunday afternoon, what movie would I like to watch? Game of Thrones. What superpower would I choose? Spiderman. Superpower macam Spiderman. Bukan karakter, superpower. Macam Spiderman yang superpower. Salah. Saya suka jadi jumper. So, saya nak pergi jump ke rumah Shawn Mendes. Shawn Mendes pula jadi jumper pula. Dia lompat pasal awak dekat rumah dia. I think it's funny. Okay, last. Okay, ni kalau awak betul, saya anggap awak tahu semua benda pasal awak. Dah senang je. Yang awak puluh-puluh jawab tadi tu, kiranya tak ambil kira langsung lah. Okay, sayang. Three things I like about you. I rasa I try. I mesti akan cakap bangga diri I lah. Tak apa, cakap je. Saya power sebab I muka macam Brad Pitt. Lepas tu sebab... Muka macam Brad Pitt celah mana? Celah punggung. Dah beda.
tiga benda yang awak rasa saya suka ke pasal awak? Awak suka buka tiap saya, awak suka lawa-lawa hamba saya, awak suka pick up line saya yang awak tepikan. Teka-teki Tazen. Kalau tahu teka-teki Tazen, tunggu dan saksikanlah. Saksikanlah. Okay, thank you guys for watching. Don't forget to subscribe my channel, Aini Idrus. And what channel? My channel, Aini Idrus. And don't forget to click the like button. And thank you so much for watching us. Okay, dah, cukup banyak sangat pula. And 3, 2, 1, done. Dah pergi. Done. Not done yet. Done. Not done yet.